Halo guys. Halo guys. Kita kemana hari ini? Ke Isaac. Dinosaur Encounter Zulu Melaka. Ya, betul. Mula ke Sarawak. Mana? Di Melaka, Sarawak. Kita pergi Zoo Melaka. Tengok Dinosaur Encounter. Ya. Macam tekan YouTube. Macam di YouTube tu lah. Okey, kali ni kita buat YouTube pula. Untuk Dinosaur Encounter Melaka. Melaka Sarawak. Thank you.